Jom belajar Bulgaria. Topik hari ini, aksi memasak. Приготвям. Sediakan. Готвя. Masak. Режа. Potong. Накълцвам. Cincang. Нарязвам на филийки. Hiris. Беля. Kupas. Мия. Basuh. Изплаквам. Bilas. Подсушавам. Keringkan. Варя. Rebus. Пържа. Goreng. Пека. Bakar. Пека на грил. Panggang. Готвя на пара. Kukus. Разбърквам. Kacau. Смесвам. Campur. Наливам. Tuang. Добавям. Tambah. Загрявам. Panaskan. Охлаждам. Sejukkan. Сервирам. Hidangkan. Опитвам. Rasa. Овкусявам. Perasakan. Отцеждам. Toskan. Покривам. Tutup. Пека на грил. Наливам. Покривам. Nak ingat perkataan ini dengan lebih mantap? Buka FlashcardsLuna.com dan berlatih set ini serta set bertema lain secara percuma. Pautan ada di ruangan deskripsi.